को लाय ओला ये ला ताई ने मैंने ने सो लाय लाय बाली लाय जा लाय को सेओ भी ये ला पी पी बाले को आ ते चाची बा पी बाले पी पी ना जाको उचोई मु नो ना जाको तू जाको दारी है Longchong sing jamu dengan nasi lina yang usahmu beli, okey ibu. Oh nasi lina ini. Nasi lina ini. Masa dah maju. Ni orang yang apa na? Ayo, menang ni. Oh mah uji sih dia. Aku kong saya dah kong nak kong bung. Tidak. Tidak. Okey. Tadi uji. Okey. Okey. Oh nado. Jangan leter terima ni melayu. Oh melayu aro, si mabinga. Lepas mana ngadu. Uji. Eh. Tetong ah, malu dah. Ah, mabu mabu, ngah hujan ni, ngah siapa tu siapa dah lulus sejak muda ngah nasi lina hujan hujan ni, so cak ni lulu tu lulu ni ngah dia kau bim lulu, kau bim lulu. Tetong lima ni nasi sekali dah mahal ni, no? Sekali ni kau na, ni aku ngah si mah, leter jira cungai, leter jira cungai bila? Mau leter jira cungai ni, cungai bahama ni dok dalan ni makan sahur dahulu. Cuma pada cuma cawalan yang mesti ada sah, cuma tak timi dah. Ya, ya. Dah mimpi apa? Mak, kau malah pilih orang guna. Lihat. Mak, ni zaman mimpi apa kita tahu mimpi zaman mesti nak buat macam siapa? Zaman mesti nak buat, zaman mesti nak buat. Zaman pilih. Babi dah lalu. Kau ni suruh siapa? Kau ni suruh cuma suruh lagi dah. Siapa babi? Nyawa ni macam mana? Ya. Suruh sini dah. Eh, ada jawab mino pilih dah. No. Siapa macam siapa? Ah. Cai luji dia, pior dah siaya. Cai luji dia ni, muat je no. Angwe bin, jauh deh dah siaya. Cai angwe ni bin. Siapa? Siapa kui? Siapa kui? Siapa kui? Siapa kui? Siapa kui? Ah, kui yang payu le balam. Ah, dah ni mesti lo mewah. Kui ni, mimi mana batol? Eh, lima lalu dah pior deh. Sekarang ni lo lari lo pior. Siapa bari lami ni lah? Belum lo jenah di mule, lima ya, lima ya belum lo di mule. Oh. Kau ni memang ada badan lembut. Badan apa? Aduh, kau kau malah jadi macam ni. Lini mak.